Assalamualaikum, salam sejahtera. Di petang hari Jumaat ini anda bersiaran bersama saya Helina Palawi dan saya Ana Zulkifli dalam ASEAN petang ini. Selama setengah jam kami akan membawakan banyak lagi topik perkembangan kemas kini berkenaan apa yang berlaku di seluruh rantau ASEAN dan juga negara-negara jiran kita. Dan untuk hari ini Helina macam mana kita nak mulakan dengan topik apa? Betul, uh, kalau kita lihat susulan pengumuman Thailand mengenai penggantungan semula perjanjian uh, damai uh, Kuala Lumpur bersama-sama dengan Kemboja selepas insiden letupan periuk api uh -huh. di kawasan sepanjang uh, 800 km antara Kemboja dan juga Thailand itu uh -huh. telah mencederakan beberapa askarnya dan Malaysia dilihat uh, menegaskan komitmen untuk terus sahaja menyokong usaha proses damai antara Kemboja dan juga Thailand uh -huh. dan pendirian Malaysia adalah bagi memastikan kedua-dua negara ini menjalankan proses damai yang tidak terganggu kerana uh -huh. ia Uh, sangat penting demi kestabilan rantau ini. Dan uh, pada petang ini, uh -huh. uh, kami bawakan uh, topik Malaysia Committed uh -huh. Sokong Proses Damai Thailand dan Kemboja. Dan untuk itu, kita bersama dengan tetamu kita. Ya, tetamu di talian Zoom ketika ini iaitu penganalisis hubungan antarabangsa, keselamatan dan strategi dari Universiti Malaya, Encik Collins Chong Yu Kiat. Salam sejahtera Encik Collins. Ya, selamat petang Ana, Selamat Malina. petang. Baik Cik Collins, uh, kita dah tahu eh berkenaan dengan uh, pengumuman Thailand ni, penggantungan semua perjanjian dengan Kemboja uh, berlakunya insiden letupan periuk api. Pada pandangan Cik Collins dia ada wajar untuk proses pendamaian ini uh, diteruskan apa jualah cara sekalipun uh, kerana dikhuatiri bahawa uh, akan berlaku kelewatan uh, untuk berbuat demikian dan uh, menyebabkan keadaan kembali seperti uh, sebelum ini. Komen daripada Cik Collins sendiri. Ya, dalam konflik sempadan ini memang masa merupakan satu faktor yang penting strategik tapi juga perlu uh, bersifat kita perlu mengambil juga langkah uh, untuk bertenang Memberikan masa yang uh, sesuai untuk kedua-dua pihak untuk terus uh, mengadakan uh, hubungan secara uh, ketenteraan Jadi peranan kita sebenarnya yang penting uh, yang telah pun kita lakukan selama ini dari segi uh, apa ni sebagai mediator, sebagai penyelaras dan uh, peranan kita memang terselah dari segi membawa suara dan juga ke kerisauan dan juga uh, sokongan ASEAN itu sendiri uh, dan juga kalau kita tengok setiap kelebatan juga memberi ruang kepada tafsir juga di antara kedua-dua pihak dan uh, mungkin ada juga risiko tindak balas tidak berkawal, tidak terkawal dan uh, digunakan juga mungkin adalah faktor dalaman kedua-dua negara terutama di Thailand ini kalau kita tengok uh, apa yang berlaku baru-baru ini adalah uh, Perdana Menteri Anutin ini juga telah uh, apa mengadakan Uh, keinginan untuk menghentikan ataupun uh, menghentikan sementara apa ni perjanjian perdamaian itu. Jadi penting untuk kita teruskan uh, peranan kita uh, uh -huh. secara neutral, secara tidak memihak dan juga apa yang telah kita lakukan selama ni dan juga penting tu kita tidak lihat sebagai satu uh, percubaan untuk campur tangan ataupun uh, ada niat untuk uh, memihak kepada mana mana pihak pun. Jadi penting walaupun dalam suasana yang cukup tertekan ini inilah titik kritikal titik, untuk kita dedahkan keadaan dan juga uhum. dan juga untuk kekalkan momentum usaha kita untuk uh, yang telah kita buat sama ni. Uh, jadi walaupun terdapat risiko baharu, jadi penting untuk kita teruskan kuat diplomasi hubungan ketenteraan tiga negara Malaysia, Kemboja, Thailand. Ah uh, pendirian adalah penting, uh, kekal konsisten, tidak cepat panik, tapi juga kekalkan saluran dialog sedia ada. Itulah apa yang kita telah pun buat sama ni. Uh, Okey, baik uh, encik Collins, dalam kita memberi ruang kepada mereka ini kan, uh, adakah kita mereka perlu menilai semula situasi semasa memandangkan uh, pasukan uh, pemerhati ASEAN EOT itu bagi Thailand uh, kini sedang bermesyuarat. Okey, mesyuarat Majlis Keselamatan Negara NSC uh, NSC di Thailand. Ya, uh, memang kita uh, perlu jalan secara paralel, Jadi ruang tu yang penting tidak matikan proses itu dan walaupun kini Thailand telah nilai semula apa ni melalui NSC dengan adanya pasukan AOT ini tapi perlu apa yang perlu adalah recalibration bukannya nak hentikan segalanya semua tu jadi sesil usaha selama ini tapi saya rasa ini tidak akan terjurus ke arah penggantungan secara total apa yang dilakukan oleh CMNOT ini lebih banyak untuk juga memenuhi permintaan tuntutan dalaman dari segi, you know, legitimasi uh, regime security dan sebagainya. Tapi juga ASEAN Malaysia juga perlu pastikan bahawa proses teknik ini perlu diterus, perlu, perlu teruskan dan juga komunikasi melalui itu melalui channel ini juga penting. Secara ada file diplomasi juga penting dan uh, penilaian semula dari segi apakah langkah baru berdasarkan pada perubahan baru on the ground dan uh, dengan garis masa yang jelas dan uh, juga tidak akan lebih uh, apa ni mengancam uh, ketersediaan ketiga-tiga pihak untuk pastikan bahawa usaha di mining proses sebagainya. Sebagai contoh yang penting untuk dan juga de escalation tetap diteruskan. Uh -huh. dan dan juga tidak lihat sebagai tidak campur tangan pada mana-mana pihak pun. Cik, Cik Collins, uh, Malaysia berperanan. Ialah sebagaimana kita ketahui sebagai mediator, penyelaras untuk memastikan usaha perdamaian ini antara dua negara ini terus kekal. Eh. Tetapi bagaimana pula kalau kita lihat negara-negara uh, anggota ASEAN ini juga turut sama sebenarnya memikul tanggungjawab yang sama untuk memastikan rantau negara ASEAN ini terus uh, terjamin kekal dengan aman uh, untuk, untuk orang kata saling bantu membantu. Bagaimana pandangan Cik Collins Apakah ia perlu uh, turut sama? daripada negara-negara anggota ASEAN yang lain selain Malaysia sendiri. Ya, memangnya kalau kalau ikutkan semangat solidariti ASEAN tu perlu ada, tapi kalau kita tengok secara khusus ya, Malaysia diangkat peranannya melalui apa ni sejarah track record kita yang yang memang terbukti dari segi sebagai mediator dan juga dalam apa ni memastikan bahawa segala konflik yang berlaku ini tidak melarat dari segi risiko ancaman terhadap kestabilan serantau. Jadi saya rasa semangat solidar solidariti itu perlu ada tapi kepercayaan yang diberikan oleh anggota ASEAN lain terhadap Malaysia bukan saja dalam isu ini tapi juga sebagai juga antara pelaku yang telah terbukti dari segi kemampuan kita untuk untuk bertindak sebagai mediator dan juga mengelakkan daripada terus apa ni ah kemelut ni dapat terus memberikan ancaman besar terhadap ASEAN. Jadi saya rasa penhibatan lain tu kita tak nampak lagi secara lebih mendalam. Ah uh -huh. tapi dari segi kepercayaan sokongan dia, sokongan dia tetap ada dari segi mekanisme ASEAN itu sendiri berdasarkan kepada apa ni mantra bahawa tidak ada unsur-unsur campur tangan, bersikap uh -huh. neutral dan ah sebenarnya betul objektifnya adalah untuk memastikan kestabilan kawasan serantau tetap terjaga. Of course untuk untuk aa, apa kebaikan semua pihak termasuklah kedua-dua ah negara talent juga kemoja. Okey, kita tidak boleh nafikan. masih ada sedikit kegusaran, kegelisahan bahawa uh, di mana sekarang ini proses bila proses perdamaian ini bergantung. Okey, pihak EOT akan menyusun semula kedudukan mereka dan meneruskan perbincangan dengan kedua-dua pihak uh, bagi memastikan semua langkah dapat disambung semula. Comment uh, Encik Colin bagaimana? Ya yang penting saya rasa usaha sekarang ini adalah untuk pastikan dia tidak merebak, tidak lebih okay. aa, apa ni dari segi aa, escalation ni. Yang penting adalah de-escalation processes dan juga de-mining untuk pastikan bahawa kedua-dua pihak ni tidak menjadikan salah satu insiden sebagai satu pencetus kepada langkah seterusnya sebab masing-masing ingin aa, pertahankan kepentingan negara masing-masing dan juga ada tekanan dalaman juga untuk pastikan bahawa aa, keyakinan, kepercayaan dan juga aa, ke kesungguhan untuk mempertahankan national interest itu tetap ada. Jadi penting adalah EOT tidak bersikap tidak bersifat ofensif as a, as a neutral party. Jadi tapi penting juga untuk EOT kekalkan minimum footprint di kawasan tersebut. Uh, Rundingan teknikal perlu diteruskan tapi kedudukan perlu disusun semula secara, terancang dan uh, tidak dilihat untuk persepsi terhadap EOT perlu dikekalkan untuk sebagai satu pihak ketiga yang neutral dan untuk tidak memihak. Itu yang penting bagi mendapatkan semula uh, recalibration of trust dari uh, kedua-dua pihak. Jadi penting untuk EOT pastikan ada footprint masih uh, uh, ada di situ dan juga keterlibatan Malaysia juga masih uh, dilihat perlu di kedua-dua pihak. Jadi inilah uh, fasa pertama fasa awal yang kita perlu pastikan bahawa uh -huh. escalation process a uh, military-military channel ada quiet diplomasi masih berjalan tanpa ada uh, apa ni syak wasangka yang lebih mendalam risiko escalation uh -huh. lebih tinggi. Jadi bagi saya itu adalah penting dalam fasa critical yang awal ni. Ah uh, uh -huh. Okey, Cik Collins uh, tadi sebut AOT tidak boleh bersifat ofensif ataupun agresif uh, seperti mana yang kita mahukan semangat solidariti daripada negara, -negara anggota ASEAN ini. Ya, Malaysia uh, menjadi penyelarasnya. Tetapi apakah mungkin ada cabaran untuk memastikan uh, perjanjian damai Thailand kemujik ini mencapai satu titik tengah, Cik Collins? Ya, kalau kita tengok isu ini dah uh, sebenarnya panjang. Kita uh -huh. sudah bawa dari segi sejarah lebih hampir seribu tahun. Uh, yeah. Jadi uh, ini Walaupun dia konflik di antara kedua-dua negara, negara jiran, kita memberikan sokongan dari segi solidariti serantau ASEAN untuk mengelakkan daripada terus merebak. Dan uh, pendekatan ini memang banyak cabarannya dari segi uh, the, the entrenched historical wariness ini. Uh, Syak-wasangka, perasaan sangsi antara satu sama lain kedua-dua negara. Jadi peranan kita pun memang cukup mencabar dari segi untuk mendapatkan kepercayaan kedua-dua uh, negara jiran ini. Ya. dan juga apakah tawaran yang kita boleh bagi untuk yang kita boleh berikan dari segi uh, jangka masa panjangnya ini adalah jangka masa yang yang awal It's very early first or second phase punya timeline jadi hmm. kalau peringkat awal pun susah kita nak nak pastikan kedua-dua pihak tidak lagi uh, mencapai apa ni suara persetujuan dalam rangka itu jadi memang susah dari segi jangka masa panjang tapi apa yang penting adalah the early timeline kita perlu stabilkan dahulu memang kita tidak akan mengambil peranan secara khusus atau mendalam dari segi apakah titik persetujuan dari segi petika yang wilayah tersebut itu memang kita tak ambil campur tangan itu adalah terserah kepada proses seterusnya dari segi legal framework dan sebagainya tapi yang penting adalah untuk pastikan kedua-dua pihak tidak lagi menjadikan insiden ini untuk terus to escalate the situation jadi itulah peranan Malaysia di peringkat awal adalah untuk pastikan rundingan masih berjalan proses teknikal masih berjalan ada juga military to military channel masih berjalan peranan kita cukup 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 penting dari segi ATM kita. Uh, Tuan Sri Tan Sri Nizam Jaafar telah pun katakan bahawa peranan kita masih cukup penting. Itulah kesungguhan dan juga kepercayaan yang diberikan oleh kedua-dua negara dan juga diberikan oleh ASEAN terhadap Malaysia dalam konteks ini. Jadi saya rasa perlu penting untuk Malaysia teruskan walaupun terdapat cabaran sekarang ini tapi ada yang sokongan juga dari, dari Washington, dari Presiden Trump masa itu dan juga itulah tekanan juga perlu diadakan secara paralel oleh pihak luar dan juga peranan kita dalam konteks ASEAN itu sendiri, Elena. Okey, Kolin, kalau kita lihat keadaan di Thailand dan Kemboja ini uh, macam uh, telur di hujung tanduk okey, sangat-sangat getir uh, tempoh untuk mereka berada dalam keadaan tenang itu sangat pendek. Dan kalau kita melihat dari uh, jangka panjang, adakah kestabilan antara kedua-dua sempadan ini dapat uh, dijaminkan uh, terutama dengan adanya AOT dan peranan Malaysia juga. Ya, saya, saya rasa uh, apa yang berlaku sekarang ini adalah uh, kalau kita lihat secara holistik yang masih agak terkawal tidak ada uh, konflik secara besar-besaran dan masih terkawal di antara pertikai yang wilayah tersebut di kerangka sempadan tersebut dan juga saya rasa kedua-dua pihak juga sedar bahawa uh, tidak akan membuat manfaat kepada mana-mana negara pun untuk kalau dia biarkan dia terus uh, melarat. nah itulah peranan uh, Malaysia uh, sebagai juga pengerusi ASEAN lagi untuk tahun ini untuk untuk kita oh. gunakan segala mekanisme yang perlu dan kita telah pun terbukti dengan kebijaksanaan kita untuk gunakan segala saluran yang ada baik dari segi diplomasi baik dari segi komunikasi secara tentera military channels dan itulah apa yang juga kedua-dua pihak juga hadapkan kepada kita sebab tak ada lagi uh, pelaku lain dalam kalangan ASEAN tu yang yang ada kapasiti tersebut yang ada rangkaian kepercayaan tersebut selain daripada Malaysia jadi itulah mereka juga sedar bahawa pentingnya Malaysia bertindak sebagai mediator Kalau tak ada peranan Malaysia ni kemungkinan besar risiko akan terus uh, lebih uh, getih. Uh, situasinya akan lebih mencabar dan uh, saya rasa ini ada antara yang um, antara cabaran yang kita juga perlu dah, dah jangkakan pun dalam proses ini. Tapi secara keseluruhannya kedua-dua pihak memang tidak akan berniat untuk teruskan lebih uh, secara high, high intensity konflik ini. Takkan ini masih agak terhadap so uh, low intensity conflict dengan mungkin yeah. impak secara langsung kepada penduduk sekitar tempat tu dan juga kita, yang kita risaukan adalah risiko untuk terus meribak uh, menghasilkan ketidakstabilan serantau yang juga akan menjejaskan kestabilan ekonomi ASEAN secara keseluruhannya mm. uh, tapi buat masa setakat ini tak sampai lagi tahap itu dan itulah peranan Malaysia itu penting untuk, untuk kekalkan dia, dia, dia kekal dalam takut sekarang ni. tapi of course pentingnya untuk kita pastikan komunikasi masih berjalan dan tekanan tetap ada, tekanan tekanan dari segi diplomasi, tekanan dari segi luar, iaitu Presiden Trump itu sendiri yang boleh adakan tekanan mungkin dari segi ekonomi, tarif, sekatan, sebagainya itu adalah peranan uh, Washington yang kita yang kita tak ada sekarang ini. Yang, yang kita ada peranan adalah untuk saluran uh, yang lain, termasuk saluran diplomasi, dialog, uh, pujukan dan sebagainya. Itulah apa yang berlaku. Saya harap kita akan dapat teruskan uh, mekanisme itu tersebut, Yuna. Uh, Mhm. Cik Collins, uh, mungkin sedikit daripada Cik Collins, uh, isu kepercayaan daripada kedua-dua negara ini masih lagi rapuh. Uh, bagaimana agaknya um, kita sebagai uh, negara yang menjadi orang tengah uh, nak memastikan bahawasanya kita sendiri tidak menjadi orang kata cakap-cakap um, buruk uh, daripada mana-mana pihak. Mana kata berfikiran baik, positif terhadap negara kita yang sedang berusaha untuk mencapai perdamaian secara ringkasnya Cik Collins ya sebenarnya penting untuk kita kekalkan persepsi dan juga kepercayaan yang diberikan sebagai mediator dalam konflik ini sebab itulah kita tidak boleh lihat sebagai uh, mengambil apa-apa uh, ataupun pivot ataupun lebih ataupun memihak kepada mana-mana pihak pun dan uh, peranan ini adalah penting dan uh, itulah sebabnya kita perlu bergerak dalam kerangka yang telah pun terjabin dari segi norma mekanisme yang sedia ada dalam kerangka ASEAN itu sendiri iaitu tidak sampu tangan menghormati kepentingan kedaulatan negara masing-masing. Nah itulah apa yang kita telah lakukan pun selama ini. Dan uh, pandangan kita adalah uh, walaupun kita tidak ada kaitan langsung secara khusus dengan konflik tersebut tapi apa yang kita lakukan adalah satu uh, sistem sokongan diberikan dalam kerangka normal norma antarabangsa dan juga dalam kerangka apa mekanisme ASEAN. Jadi penting tu kita kekalkan konsistensi usaha tersebut dan untuk pastikan uh, kita juga tidak terpalit atau terjebak dalam permainan domestik kedua-dua negara permainan dalaman kedua-dua negara tersebut. Jadi itu penting juga untuk kita uh, pastikan bahawa kita bergerak dalam konteks uh, solidariti ASEAN dan juga dalam konteks uh, sebagai mediator dalam konflik ini. Hello. Terima kasih uh, Encik Collins Chow, uh, Chong Yu Kiat, penganalisis hubungan antarabangsa keselamatan dan strategi daripada Universiti Malaya atas perkongsian okay. tentang Malaysia committed sokong proses damai antara Thailand dan juga Kemboja. Okey, untuk anda yang mungkin uh, tak faham ataupun masih ragu-ragu uh, ataupun kurang pengetahuan tentang apa yang berlaku di Thailand dan juga Kemboja itu disebabkan ketegangan. Okey, di antara sempadan Thailand dan Kemboja, dia kembali memuncak selepas Pas kedua-dua negara jiran ini saling menuding jari berhubungan insiden tempat tembakan terbaru semalam okay. uh, dan uh, ia menyebabkan uh, nyawa penduduk terkorban kalau kita lihat Kementerian Pertahanan Kemboja mendakwa seorang penduduk maut dan tiga lagi cedera selepas berlaku tembakan dari arah Thailand yang berhampiran dengan sembah, uh, sempadan wilayah Bantik, Menchik dan tindakan ini bercanggah dengan semangat kemanusiaan dan perjanjian damai Kuala Lumpur yang dicapai baru-baru ini dan insiden itu berlaku hanya dua hari selepas Bangkok menangguhkan pelaksanaan perjanjian damai yang disokong oleh Amerika Syarikat yang bertujuan menamatkan siri pertempuran antara Kemboja dan juga Thailand. Dan Thailand sebelum ini uh, mendakwa empat anggotanya cedera akibat letupan periuk api di kawasan sempadan dan menegaskan siasatan masih dijalankan. Dan sebelum ini, lima hari pertempuran besar menyebabkan 43 orang terbunuh dan lebih 300 ribu penduduk terpaksa berpindah sebelum satu gencatan senjata yang disokong Presiden Amerika Syarikat Donald Trump berkuat kuasa. Dan ketegangan yang terbaru ini menimbulkan kebimbangan kemungkinan akan ada satu konflik sempadan antara dua jiran itu okay, meskipun rundingan damai sedang digerakkan oleh pihak antarabangsa. Okey kalau kita lihat Kemboja dan Thailand ini mereka berkongsi sempadan sepanjang 800 km yang sebahagiannya belum dimuktamadkan dan sering menjadi punca pertikaian sejak sekian lama. Itu kalau kita tengok back story lah antara apa yang berlaku uh, di uh, sempadan uh, Thailand dan juga Kemboja ini. dan kita harapkan dengan uh, adanya uh, peranan Malaysia uh, sebagai mediator uh, orang tengah uh, mungkin uh, insya-Allah uh, dapatlah uh, mencapai satu uh, titik tengah dan perdamaian antara kedua-dua negara jiran kita ini. Baik, seterusnya kita nak menjengah bagaimana pula kabarnya di Jakarta, di Indonesia. Dikabar, difahamkan polis Indonesia menolak kemungkinan ada unsur keganasan dalam siri letupan di sebuah sekolah di Jakarta Utara pada minggu lepas yang mencederakan 96 orang, Helena. Wow. Ah, 96. Dan Kabarnya pelaku adalah uh, pelajar sekolah, right? Kan? Ah, uh, mengesahkan letupan, uh, pelajar itu adalah berusia 17 tahun, bertindak sendirian. Uh, hey. empat peranti buatan sendiri meletup di tiga lokasi di Sekolah Menengah Atas Negeri 72 pada 7 November di kawasan perumahan tentera laut di Kelapa Gading menyebabkan pelajar dan kaki tangan bertempiaran menyelamatkan diri. Tiga lagi peranti di dua lokasi berasingan berjaya dimatikan dengan selamat ini uh, menurut uh, Ketua Polis Jakarta dalam satu kenyataan dan suspek dikabarkan bertindak secara bersendirian dan tidak mempunyai kaitan dengan mana-mana rangkaian pengganas dan katanya bahawa 18 saksi termasuk guru, pelajar, mangsa dan ahli keluarga suspek telah pun diambil keterangan dan beliau memaklumkan bahawa penyiasat masih menganalisis keputusan forensik bahan letupan dan data digital daripada peranti milik suspek ini yang berusia 17 tahun daripada 96 mangsa yang cedera itu Helena 67 mengalami kecederaan ringan, 26 sederhana dan 3 lagi parah. Dan seramai 68 orang telah dibenarkan pulang, manakala 28 lagi masih lagi dirawat di hospital. Dan Ketua Unit Siasatan Jenayah Pesuruh Jaya Iman Imanuddin berkata suspek bertindak akibat ha ini penting ini Helena tekanan emosi betul dan dia sebenarnya hmm. berasa terasing dan dipercayai tak boleh nak luahkan masalah dia uh -huh. dan katanya kanak-kanak uh, ini yang sedang disiasat di bawah undang-undang perlindungan kanak-kanak kanun uh -huh. keseksaan dan undang-undang darurat tetapi ia tetap dia tetap dilayan sebagai seorang pesalah kanak-kanak uh -huh. okey uh, ada peranti yang ditemui dan ada beberapa nama pada uh, senjata mainan yang dijumpai di tempat kejadian uh -huh. antaranya yang uh, menulis nama Uh, penembak di Masjid uh, Christchurch, Brenton Tarrant, penyerang Masjid Quebec, hmm. Alexander Bissonnettet dan penembak sekolah di Madison, Amerika Syarikat pada 2024. Kita juga tahu bahawa kanak-kanak ini uh -huh. menghabiskan masa berjam-jam lamanya bersama dengan yeah. komuniti dalam talian yang mengagungkan keganasan dan juga sejak awal tahun ini dia mencari-cari cara untuk meluahkan kemarahannya. Okey? Dan uh, itu antara orang kata cerita-cerita tentang bagaimana kanak-kanak ini boleh bertindak ganas. Okey, kita nak teruskan saja uh, tentang perkembangan di Bangkok di mana hmm. taikun judi Cina yang uh, yang dikaitkan dengan hak penipuan di sempadan Myanmar Thailand iaitu Shi Zijiang di ekstradisi ke China. Okey, ekstradisi ini merujuk kepada satu proses rasmi yang menyerahkan seorang suspek jenayah dari satu negara ke negara lain uh -huh. supaya dia boleh dibicarakan atau dihukum di negara yang menuntutnya. Dan dalam kes ini adalah China. Okey, kalau kita lihat. Uh, ap penolong jaya agung polis Thailand okay zhijiang ya Zijang ini dipindahkan ke china untuk dibicarakan kerana dituduh mengedalikan kasino dan laman perjudian haram serta menggunakan myanmar sebagai pusat operasi haram dan untuk mencuci wang haram dan uh, suspek juga meminta uh, china juga meminta suspek uh -huh. ini yang juga menjadi keutamaan bagi China. Okey, ia akan dan keputusan itu dikeluarkan selepas mahkamah awal minggu ini telah pun mengekalkan perintah yang dikeluarkan selepas pertikaian undang-undang selama lebih tiga tahun. Okey, dan Zijiang ini dia warga China tetapi dia ada uh, dua uh, keluarga kewarganegaraan dia ada juga pasport uh, Kemboja dia ditahan pada di Thailand pada 2022 pada ketika itu menggunakan waran antarabangsa dan dia ada notis merah Interpol. Okey okey dan mahkamah Thailand pada tahun 2024 mengarahkan pemindahan tahanan ini ke China dan satu lagi mahkamah mengekalkan keputusan itu semalam di mana selepas rayuan pasukan peguam bela Zijiang dan China selepas itu menghantarlah pesawat untuk menjemput lelaki itu di lapangan terbang Suvarnabhumi Bangkok dan turut mengucapkan terima kasih kepada pihak berkuasa Thailand atas cara mereka mengendalikan kes itu Helena seperti mana kita lihat di paparan skrin tadi dan peguam Zijiang iaitu Sanya Anjodi menyifatkan proses pemindahan itu sangat luar biasa tetapi tidak memberi penjelasan lanjut dan menegaskan bahawa anak guamnya masih lagi menafikan sebarang salah laku. Sebenarnya ketika ditangkap, Zijiang ni mengurus empire perjudian besar termasuk kompleks kasino, hiburan dan pelancongan bernilai 61.71 bilion ringgit yang dikenali sebagai Shwe Kokko yang terletak di sempadan Thailand dan juga Myanmar dan pada September lalu ya baru-baru ini pada tahun ini Jabatan Pembenaran Amerika Syarikat mengenakan sekatan ke atas sembilan syarikat dan individu ini dengan Shwe Kokko kerana didapati terbabit dalam rangkaian penipuan dan pemerdagangan manusia. Mm -hmm. Itu Eh. Ya. Langkah penangkapan Zi ini pastinya menamatkan kes-kes yang berlaku. Alright, hmm. itu saja yang kita boleh kongsikan untuk ASEAN petang ini. Saya Halina Palawi. Dan saya Nazuki Fitri teruskan bersama kami di Bernama TV untuk banyak lagi berita-berita menarik. Assalamualaikum.